Selamat petang, anda bersama saya Emmanuel Ruben dalam segmen Semasa 5 edisi yang ke-9 Oktober. Isu sekolah usang di Sarawak dipercayai antara agenda dibincangkan dalam pertemuan Ketua Menteri Dato' Patinggi Dr. Abang Zohari Tun Abang Haji Openg dengan Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak di Putrajaya. Perkara itu dimaklumkan oleh Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan ketika ditemui media selepas Majlis Mewakili Ketua Menteri merasmikan Sidang Kemuncak Perniagaan dan Pelaburan keempat di Kuching. Menurut beliau, hari ini Ketua Menteri mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri di Putrajaya dan antara isu mungkin dibincangkan ialah bagaimana hendak mempercepatkan pembangunan sekolah usang di Sarawak. Sementara itu, Menteri Kewangan kedua Datuk Seri Wong Soon Koh yang ditemui pada majlis sama memberitahu Ketua Menteri telah mencadangkan agar kerajaan negeri membina semula atau memperbaiki sekolah usang di Sarawak menggunakan dana sendiri menerusi Bank Pembangunan Sarawak. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mencadangkan agar indeks kesejahteraan psikologi Malaysia diwujudkan bagi mengukur tahap kesejahteraan mental dan emosi rakyat negara ini. Beliau berkata ia penting bagi memastikan tenaga kerja yang menyumbang kepada pembangunan negara diisi dengan individu-individu yang sentiasa berfikiran positif, matang, mempunyai keupayaan berfikir secara kreatif dan inovatif serta ampuh menghadapi cabaran dunia semasa. Beliau menjelaskan modal insan bertaraf dunia boleh dicapai sekiranya setiap tenaga kerja mempunyai minda dan keinginan untuk mencapai kecemerlangan, disaluti etika yang luhur dan mengamalkan budaya berpencapaian tinggi. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan persidangan psikologi modal insan 2017 di Putrajaya. Beliau mahu perkhidmatan psikologi dalam pengurusan modal insan negara ini terus diperkasa bagi memastikan keseimbangan fizikal, emosi, tingkah laku dan rohani warga kerja berada di tahap yang terbaik untuk memberi sumbangan terbaik kepada negara. Malaysia berada pada kedudukan ke-23 daripada 170 negara dalam indeks bersepadu bagi pembangunan pos yang dikeluarkan Universal Postal Union baru-baru ini. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Jailani Johari berkata, kedudukan tersebut menunjukkan perkhidmatan pos negara berada dalam tahap yang baik. Selain itu, Kementerian bersama Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia akan terus memastikan tradisi kecemerlangan perkhidmatan pos negara pada masa akan datang. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas merasmikan sambutan Hari Pos Sedunia 2017 wilayah Sarawak di Kuching. Berita itu tadi mengakhiri segmen Semasa 5 hari ini. Saya Manuel Ruben. Terima kasih. Teruskan kesetiaan anda bersama tvsarawak.com. Anytime, anywhere.